Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat semua? Alhamdulillah. Jumpa lagi dalam video saya pada hari ini di YB Channel. So sahabat-sahabat, hari ini saya nak membuat satu peringatan kepada seluruh rakyat Malaysia dan juga kepada Perikatan Nasional dan juga diri saya juga tentang apa yang berlaku isu dalam negara. Setiap apa yang mereka create isu adalah bertujuan untuk melupakan sesuatu isu yang panas. Saya dah banyak kali cakap, kita jangan lupa dengan isu pokok. Kita asyik dimomok-momokkan dengan berbagai isu yang mereka sendiri create isu tu supaya mengalihkan pandangan rakyat tentang isu pokok. Isu pokok yang pertama sekali adalah kegagalan kerajaan mentadbir negara. Isu pokok yang utama sekali dalam negara kita ni adalah kos harga hidup, tentang harga barang naik, tentang minyak naik, tentang subsidi ditarik, tentang cukai naik, tentang bil elektrik, bil air naik. Ini isu pokok. Jadi apa yang mereka create isu-isu yang ada dalam negara kita ni seolah-olah untuk menutup kelemahan mereka dan mengalihkan pandangan rakyat kepada isu-isu baru. Jadi apa yang berlaku sekarang ni, kita tumpu kepada isu yang di dun negeri. Kita tengah ikut dengan isu ISIS. Kita terikut dengan isu sekarang ni yang baru pula tentang isu Tansi Muhyiddin dimurka oleh Sultan Pahang. Isu yang baru ni kita ditimbulkan dengan katanya di Penang menggunakan gambar tentera Cina dalam logo kemerdekaan. Berbagai-bagai lagi dengan isu komik. Ini isu-isu yang mereka sendiri create, yang mereka sendiri nak mengalihkan pandangan rakyat daripada isu pokok dan mengalihkan pandangan rakyat daripada kegagalan kerajaan Madanun. Kalau kita kaji balik dengan isu-isu yang ada ni, itu lagi jelas sebenarnya semua itu adalah disebabkan kerajaan Madanun gagal. Kerajaan Madanun tidak dapat menyelesaikan isu perpaduan. Kerajaan Madanun takut kepada satu parti yang dinamakan DAP yang orang panggil Labang Besar. Dalam situ ada pula Melayu, Melayu penjilat yang Melayu haprak, Melayu pengkhianat kepada bangsa Melayu. Ini yang dia ada berada di dalam Pakatan Harapan. Ini yang rakyat kena ingat, ini yang rakyat kena lihat. Rakyat jangan mudah terpedaya dengan apa yang berlaku dalam negara kita. Okey, sekarang ni isu yang paling hebat yang untuk menutupkan rakyat supaya nak menceritakan tentang isu BlackRock, kerajaan menggunakan satu isu untuk mengambil rakyat Palestin untuk yang cedera keluar daripada Palestin dan membawa kepada ke negara kita Malaysia. Sebenarnya isu tu bukan baru ni je kerajaan Malaysia buat. Masa zaman Barisan Nasional dulu pun pernah dibuat. Pernah mengambil rakyat Palestin untuk duduk kat negara kita. Untuk selamatkan rakyat Palestin. Itu bukan tak pernah negara Malaysia buat. Tapi isu yang dibuat oleh Papano ni adalah semata-mata untuk menutup rakyat daripada isu Black Rock. Okey, sekarang ni kalau dia kata dia nak selamatkan rakyat Palestin, seolah-olah kerajaan Malaysia ni menyokong pembebasan Palestin. Adakah Black Rock masih on? Adakah Black Rock masih dijual kepada MHCB masih dijual kepada Black Rock? Ini isu yang kita kena lihat. Ini yang isu yang kita kena pastikan. Sebab apa? Kerajaan Malaysia ni dia pandai. Dia macam orang hidup dua alam. Dia pergi alam sini dia cara lain, dia pergi alam sini dia cara lain. Jadi sekarang ni dia nak menutupkan mata rakyat daripada isu Black Rock yang panas. Wah, dia gunakan isu untuk bawa rakyat Palestin masuk ke Malaysia. Saya bukan menolak, saya bukan membangkang. Saya bukan mengkritik tentang isu bawa rakyat Palestin. Saya sokong. Saya sangat-sangat sokong. Saya sangat-sangat setuju. Dan seperti mana saya katakan, sebelum ni pun kerajaan Malaysia pernah buat sedemikian. Tetapi pokoknya sekarang ni, adakah kerajaan Madanun masih lagi nak menjual saham MHCB kepada BlackRock, yang mana rata-rata tahu BlackRock adalah syarikat yang membekalkan senjata kepada Israel untuk menghantam Palestin. Ini persoalan dia. Itu sebab saya cakap apa yang berlaku dalam negara kita punya isu
yang sekarang ni berbagai-bagai isu yang dimainkan oleh puak-puak Madanon adalah untuk mengalihkan pandangan rakyat kepada isu-isu pokok. Supaya rakyat bertelagah sesama sendiri tentang perkara-perkara remeh-temeh. Macam yang baru ni pasal isu di Dun Nigiri. Kan? Di Dun Nigiri. Antara PAS, Perikatan Nasional dengan BN bertelagah dari segi kau menang, aku kalah, kau menang itu. Isu yang pokok, tak fikir. Isu beras tak ada, tak fikir. Isu kos harga hidup naik, tak fikir. Isu berbagai-bagai lagi, tak fikir lagi. Lepas tu, selain daripada dia bawa rakyat Palestin masuk, dah kerajaan pula menggunakan satu gula-gula memberitahu kepada pejabat awam tentang kenaikan gaji. Adakah dengan kenaikan gaji ini menunjukkan bahawa kerajaan Malaysia ini stabil? Adakah dengan kenaikan gaji ini menunjukkan bahawa kerajaan Malaysia ini dah berjaya untuk mentadbir ekonomi negara? Sahabat-sahabat kena ingat. Itu baru diwar-warkan cadangan kerajaan untuk menaikkan gaji pejabat awam pada Disember. Kenaikan gaji. Adakah dalam belanjawan tu ada peruntukan-peruntukan untuk kenaikan gaji? Duit daripada mana? Utang kita makin bertambah. Jadi jangan pejabat awam ni pun salah satu daripada ini, janganlah terpedaya dengan janji-janji yang dimainkan oleh Madanon. Kalau betul okeylah kau orang untunglah dapat kenaikan gaji. Tapi adakah kerajaan fikir tentang penyelarasan gaji? Penyelarasan gaji kalau daripada dulu 1500 dengan keadaan ekonomi kita teruk, dengan keadaan kos harga hidup teruk, dengan barang mahal, kenapa tak nak buat penyelarasan gaji kita tetapkan 1000 2000 ringgit? Ataupun RM1,900 naikkan daripada RM1,500 kepada RM1,900 kepada seluruh majikan-majikan yang ada di seluruh Malaysia. Kementerian Sumber Manusia okey tetapkan, kerajaan menetapkan sekarang gaji minimum RM1,900. Kalau dulu RM1,500, sekarang RM1,900 kerana kos harga hidup dah tinggi, harga barang melambung naik. Jadi kalau pejabat awam dapat naik gaji pun, kalau barang tetap sama, bil elektrik, bil lain, saya rasa serupa ya sahabat-sahabat. Kan? Ini cara kerajaan untuk membuat satu rakyat seronok. Padahal benda tu tak ada seronok pun, tak ada hebat pun. Kerajaan sekarang ni tengah teruk, hutang makin tambah. Lepas tu ekonomi kita pun tak stabil. Pelabur-pelabur tak masuk. Ini yang kita kena faham. Kalau dia betul-betul nak naikkan pejabat awam punya gaji, okeylah kita setuju. Kalau dia nak bawa orang Palestin masuk dalam Malaysia pun, okeylah kita setuju. Tapi yang kita nak tanya yang betul-betul yang masalah berat, seperti mana saya kata awal tadilah, adakah Malaysia bersetuju untuk menjual MHAB kepada BlackRock? Itu yang kita kena lawan. Yang itu yang kita kena tentang. Yang itu yang kita kena pastikan supaya keselamatan negara kita terjamin. Kalau tak, masalah kalau BlackRock dah mengambil alih saham MHAB. Apa itu juga dengan janji-janji yang diberikan oleh pada rakyat atau kenaikan gaji. Kalau orang-orang seronok, dengar pejabat orang seronok. Ada yang baru dengar je dah U-turn terus bagi undi kepada Pakatan Harapan. Tapi dia tak tahu benda tu dah on ke belum. Lain kali tunggu dah dapat, dah betul dalam masuk dalam kita punya bank statement, dah masuk dalam account bank, barulah kita yakin. Kalau cakap-cakap aja belum dapat lagi, macam dululah. Kalau hari ni saya jadi Perdana Menteri, besok minyak naik. Jadi macam itulah. Takkan korang tak perasan lagi. Takkan korang masih percaya lagi kata-kata Papa Non. Ini yang saya nak nasihatkan. Jadi kalau yang pejabat awam dia dah janji naik, kenapa dia tak nak buat seperti mana saya kata tadi? Seluruh majikan seluruh Malaysia, kerajaan dengan ini mengumumkan gaji minimum RM1,900 daripada RM1,500. Memandangkan sekarang kos harga hidup tinggi, so gaji kena kita jadikan selaras minimum RM1,900 ataupun RM2,000. Dia kena balancekan dengan keadaan ekonomi sekarang dengan keadaan kos harga hidup. Kalau barang naik, semua naik, cukai naik, apa naik, tapi gaji masih macam itu, mati sahabat-sahabat. Serupa je kalau dulu RM1,500 dengan keadaan sekarang dah jadi RM1,000. Kalau sekarang dah jadi RM1,000 daripada RM1,500 dengan keadaan kos harga hidup naik, sepatutnya gaji kena naik kalau jadikan nilai yang sama seperti dulu RM1,500 yang barang tak naik, yang boleh dikawal.
Jadi itulah sahabat-sahabat, ya, rakyat jangan terpedaya, rakyat jangan tertipu dengan apa yang dimainkan oleh kerajaan. Kita masih kena fokus kepada isu pokok, kita kena berbalik kepada isu masalah asal, kita kena lihat apa yang berlaku dalam negara kita, bahawa sesungguhnya kerajaan kita ni memang gagal dan ekonomi kita memang tak stabil. Jadi jangan terpedaya dengan isu-isu semasa yang dimainkan semata-mata untuk mengalihkan pandangan rakyat tentang masalah pokok. Itu sajalah nasihat saya untuk sahabat-sahabat dan seluruh rakyat Malaysia. InsyaAllah kita jumpa di lain-lain video. Jangan lupa sahabat-sahabat, balon tetap balon, langgar tetap langgar. Akhir sekali, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.